Kok imai kwa? Oh, imai lah ngamek ngamek kini. Ya, lo untuk baru imai. Ayo temu demanya imai. Imai nak dong ya so imai. Oh, tak aku mau dek imai tu. Tidak. Bak kau coba dua imai tu. Oh, kocak kau nama mana imai? Oh. Kamu malam minai tu, Mai? Kamu malam minai kok? Tapi kau nak darui. Mana darui kok? Aku nak darui kok? Aku lek kulai yang ni, Mai. Mai. Allah tu, malu ada orang. Kau jadi selebgram, lu kau kalah. Kau yang asli. Iya, nado. Iya. Duduk tercalah kalau nak duduk dua aja. Aha, tu. Kalau Imai duduk tak tak boleh korak. Wah, Imai. Semua orang kau kayak baru Imai. Wah. Kau dengar lo. Oh, tak kacau lo. Ya. Kacau Imai sekali. Si Michelle apa banyak Imai? Oh, Michelle! Ay, ya, kaya kamu lho. Kaya pengen ku di mai mana, ya, ya. Tapi Michelle yang ayam. Awas, John. Kayak Michelle, dua cowoknya, moy. Moy, John, ini lho, wak. Takkan tu, Maya? Cinta, lho. Oh, cinta. Alam.